Bertemakan meniti laluan-laluan menuju kemerdekaan pada 31 Ogos, pameran memaparkan pelbagai artifak sejarah di samping acara lain termasuk tayangan dokumentari dan persembahan seni. Pameran itu adalah inisiatif Asian Heritage Museum Sdn Bhd AHM, syarikat perkhidmatan operasi museum dan seni, bagi mempromosi dan mempamerkan kepada orang ramai apa yang berlaku semasa zaman kemerdekaan. Pameran itu dirasmikan Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Muriz Tuanku Munawir pada 31 Ogos lalu bersempena Hari Kebangsaan. Sebagai simbolik kepada perasmian majlis, Tuanku Muriz turut menandatangani suatu dokumen di dalam bilik di mana perjanjian merdeka ditandatangani beberapa minggu sebelum 31 Ogos 1957. Baginda menggunakan pena berdakwat ikonik yang sama digunakan 60 tahun lalu. Esro Awani turut menganjurkan kempen 60 Jalan Merdeka bagi mengimbau peristiwa yang berlaku sepanjang bulan kemerdekaan 60 tahun lalu.